Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Uh, isu ini paling hot sekali sejak petang ini. Bermula daripada pukul 6 petang sampailah sekarang, isu ini memang hot. Apabila seorang uh, menteri, ah uh, bukan menteri, seorang ahli daripada AMNU, pemimpin besar AMNU mengatakan begini. Calon PN hadapi masalah dana, ha katanya itulah kifara anniya amno apa maksud kifara sila tinggalkan dalam ruangan komen mungkin anda tahu apa maksud kifara kalau kamu tahu maksud kifara tolong tinggalkan dalam ruangan komen dan adakah anda juga setuju dengan kenyataan yang dipetik daripada my metro ini oleh nur jazlan apabila beliau kata calon perikatan nasional hadapi masalah dana sekarang itu kifarah aniaya amno. Uu memang panaslah isu ni kan. Masalah kekurangan dana yang dihadapi oleh calon perikatan nasional pada pilihan raya negeri kali ini adalah kifara terhadap perbuatannya menganiaya amno termasuk membekukan akaun parti itu sebelum ini kata Nur Jazlan. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO Datuk Nur Jazlan Muhammad berkata mendakwa Masalah yang dihadapi PN pada PRN yang sedang berlangsung itu juga adalah dosa-dosa politik parti yang mahu menghancurkan AMNO. Dakwanya, Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan bekas Pengerusi PN Tun Mahathir Mohamad sebelum ini mahu menghancurkan AMNO dengan pelbagai dakwaan dan siasatan terpilih yang akhirnya berbalik kepada mereka kata Nur Jazlan. Seperti yang didedahkan oleh Perdana Menteri sebelum ini, Anwar pernah kata dalam ucapannya Anwar kata ada orang dia menyebut sebagai Muhyiddin dan juga Mahathir berniat mahu meng, uh, mengharamkan AMNO pada waktu itu tetapi Mu, uh, Anwar Ibrahim tidak setuju kerana Anwar Ibrahim kata itu ialah parti yang uh, telah memberikan banyak um, sumbangan kepada orang Melayu dan Parti Ibu Bapa Anwar Ibrahim dia kata walaupun berbeza pendapat walaupun berbeza perjuangan walaupun berbeza ideologi Anwar kata jangan haramkan dan jangan bubarkan AMNO ah, itu yang kata Anwar tapi menurut uh, uh, Nur Jazlan ah, inilah balasan kepada tindakan Uh, presiden bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan bekas pengerusi PN Tun Mahathir yang sebelum ini mahu menghancurkan AMNO dalam pelbagai dakwaan dan siasatan terpilih dan akhirnya berbalik kepada mereka kata beliau Nur Jazlan juga berkata semua perbuat, uh, perbuatan bersatu itu adalah satu kifarah atau hukum karma kepada Muhyiddin dan parti berkenan yang sebelum ini menganiaya AMNO kata beliau. Akaun AMNO juga pernah dibekukan sebab siasatan SPRM ke atas Presiden AMNO dalam kes 1FDB. Namun akhirnya memang tiada kaitan AMNO dengan kes berkenan. AMNO terpaksa berjuang dan berdepan dengan beberapa pilihan raya negeri, pilihan raya negeri kecil dengan kantung yang kosong. Namun pemimpin dan orang AMNO tak adalah nak mengelusakan. Kita semua harungi semua dugaan itu dengan tabah dan akhirnya dapat juga menang 5 daripada 8 PRK yang diadakan sepanjang tahun 2019 hingga 2020. Jadi sekarang ini biarlah bersatu dan pas rasakan pula macam mana pedih serta sakitnya bila kena batang tubuh sendiri. Biarlah Muhyiddin cari cara lain untuk perkudakan PAS sepanjang PRN ini, kata beliau lagi. Bersatu bukannya ada uh, bersatu pun bukannya ada entera kempen. Semuanya mereka harapkan jentera PAS untuk buat kerja kempen. Calon PN terutamanya calon bersatu, katanya dalam kenyataan hari ini. Isnin lalu, PAS Selangor dilaporkan mengakui Pembekuan akaun bersatu menyumbang kekangan besar kewangan 56 PN yang bertanding di negeri itu pada PRN. Setiausahanya, Ruslan Syahir Muhammad Syahir dilaporkan berkata, bagaimanapun ia tidak membantutkan semangat gabungan berkenan walaupun calon menggunakan dana sendiri. Pada 11 April lalu, SPRM dilaporkan memaklumkan bahawa dua akaun parti bersatu yang sebelum ini dibekukan disita Suruhanjaya berkenan. Akaun parti itu disita selepas mengemukakan perintah mengikut Seksyen 50 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram. Dalam pada itu, Nur Jazlan yang juga Ketua UMNO bahagian Pulai berkata, Apabila ada pemimpin PN termasuk daripada PAS dilaporkan mengeluh berikutan ketiadaan dana akibat akaun Bersatu dibekukan, ia mengiyakan selama ini PAS sememangnya mendapat peruntukan serta ditaja Bersatu. Jadi, benarlah cerita-cerita sebelum ini yang mendakwa Bersatu memang jadi bengke kepada PAS. Mungkin sebab itulah pemimpin PAS terutamanya presidennya Tan Sri Abdul Hadi Awang cukup sayangkan bersatu hingga sanggup hianati AMNO dalam mufakat nasional kata Nur Jazlan lagi. Berita ini dipetik daripada MyMetro anda boleh rujuk di sana. Sebelum kita berpisah sila tinggalkan komen anda tentang isu paling panas sekali pada hari ini. Jumpa lagi. Bye bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Ini isu yang paling hangat sekali. Benarkah pada 4 Ogos ini ada ahli atau ada pemimpin AMNO keluar AMNO? Wow, ini memang menariklah. Dengan kata lain, adakah 10 orang ahli parlimen keluar AMNO pada 4 Ogos ini? Kerana sebelum ini hangat diperkatakan bahawa ada 10 orang yang mungkin akan menyertai perikatan nasional berpaling tadah meninggalkan UMNO. Tapi persoalannya daripada My Metro ialah siapa keluar UMNO 4 Ogos ini? Tan Sri Anwar Musa mendakwa ramai pemimpin dan ahli UMNO akan meninggalkan parti itu. Pengurusi Mufakat Nasional MA itu berkata pengumuman berkenaan akan dibuat pada 4 Ogos ini yang turut dihadiri oleh Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Kita tunggulah nanti siapa yang akan keluar 4 Ogos ini ataupun ia hanya acah-acah biasa. Ataupun yang ke keluar AMNO itu hanya ikan-ikan bilis, ikan-ikan uh, besarnya tidak akan keluar AMNO. Ha tak tahulah siapa yang akan keluar amnu ahli amnu ramai pemimpin dan ahli amnu yang keluar ini adakah dia hanya ahli ataupun memang dah pun keluar amnu sebelum ni cuma mengisiarkan keluar kerana ini pilihan raya ataupun memang ada pemimpin tak tahulah siapa kan kita pun tak berani cakap kita tunggu nanti Walau bagaimanapun ikuti terus ulasan ni kena ada lagi perkara-perkara penting menarik yang anda akan dengar kata Anwar Musa, kita akan buat pengumuman penting termasuk pengistiharan ramai pemimpin dan ahli parti serta mantan ketua setiausaha dan bekas exco yang akan keluar daripada AMNO. Ini bukan sahaja dalam kalangan pemimpin dan ahli dalam Parlimen Kere, malah beberapa kawasan yang lain. Katanya ketika ditemui pada sidang media di program ceramah Perdana Isu Semasa Dewan Undangan Negeri DUN Kok Lanas di sini malam ini. Yang turut hadir Setiausaha Agung Perikatan Nasional Datu Sri Hamzah Zainuddin, Ketua Pemuda PAS Ahmad Fadli Sari dan calon PAS Dewan Undangan Negeri Dun Kok Lanas Datu Muhammad Farid Muhammad Zawawi. Mengulas lanjut, bekas ahli Parlimen Ketereh itu berkata, Tindakan pemimpin dan ahli keluar dari AMNO berikutan rakyat sudah tidak yakin dengan perjuangan parti itu. Saudara-saudara sekalian, pendedahan yang uh, amat menarik ini memang betul-betul uh, menarik perhatian kita semua. Menjadi persoalan sekarang ialah siapakah pemimpin AMNO yang keluar AMNO pada 4 Ogos ini dan benarkah, betulkah mereka akan keluar AMNO? Dan lebih besar lagi pertanyaan di sini ialah Benarkah daripada pemimpin-pemimpin itu, ada ahli parlimen yang akan meninggalkan UMNO? Harus diingat, apabila ahli parlimen meninggalkan um, satu-satu partai pada waktu ini, mereka terikat dengan undang-undang anti lopat partai. Apabila ahli parlimen itu meninggalkan sesuatu partai secara bersendirian, secara otomatiknya. Ahli Parlimen itu diistiharkan sebagai letak jawatan dan kerusi yang mereka tandingi akan menjadi kosong. Dengan itu terpaksa lah dibuat pilihan raya untuk kawasan tersebut. Tapi yang menjadi persoalan ialah sejauh mana mereka sanggup meninggalkan kerusi mereka yang telah dimenangi dan sanggupkah mereka mengambil risiko meninggalkan parti itu kerana jangan-jangan nanti Para pengikut mereka akan menggelar pula mereka sebagai pengkhianat, dan sudah ada rekod duluan sebelum ini ramai pengkhianat yang telah meninggalkan parti asal mereka, termasuklah daripada Parti PKR, telah pun dihukum. Nah, telah pun dihukum dalam pilihan raya PRU baru-baru ini, sehingga mereka kalah, nah, kalah teruk, sehingga kalah dan tak menang pula. Hmm, ada buktinya Anda tahu siapa orangnya yang daripada PKR meninggalkan PKR menyertai parti lain akhirnya kalah dalam pilihan raya jadi jangan-jangan perkara itu boleh menghalang ahli-ahli parlimen daripada Amnu kalaupun ada kalau betul ada untuk melompat parti karena mereka sudah lihat tindakan mengkhianati parti meninggalkan parti boleh menyebabkan musibah yang sangat besar terhadap diri dan kerjaya politik mereka. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Yang ini pendedahan paling menarik sekali. Apabila sanusi buat pengakuan yang kita tidak jangka-jangkakan berkaitan dengan curi unsur nadir bumi. Dipetik daripada Malaysia kini. Dengan tajuk, sanusi akui pernah jumpa suspek curi unsur nadir bumi. Ah, netizen mula bertanya. Sanusi dah mula buat iutan ke kata mereka tak tahulah apakah itu iutan atau tidak terpulanglah pada mereka Menteri Besar Sementara Kedah Muhammad Sanusi Maknur mengakui pernah bertemu seorang warga China yang kini diburu berhubung kecurian unsur nadir bumi REE di negeri itu bagaimanapun Sanusi berkata urusan warga China itu adalah dengan pejabat tanah dan galian Kedah serta menteri besar Incorporated MBI milik kerajaan negeri yang mana tidak melibatkan dirinya. Sanusi memberitahu Malaysia kini yang individu tersebut memiliki syarikat tenaga solar yang mengadakan usaha sama dengan MBI dan telah berada di Malaysia sebelum dia menjadi menteri besar pada tahun 2020. Saya tak ingat berapa kali jumpa dengan individu itu yang saya ingat jumpa di pejabat sekali dan rumah terbuka hari raya sekali katanya ketika dihubungi walau bagaimanapun kata Sanusi mereka tidak boleh berkomunikasi memandangkan warga China itu tidak berbahasa Inggris dan Melayu jumpa pun tak boleh cakap apa sebab dia tak tahu bahasa Inggris dia sudah ada di negara ini sebelum saya jadi menteri besar lagi. Saya tak tahu sejak bila, kata Sanusi. Malaysia kini tidak mendedahkan nama suspek kes jenayah selagi dia belum dituduh di mahkamah. Sanusi berkata demikian ketika menjawab soalan berhubung sidang media Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail di Alosta di mana dia mendedahkan gambar Sanusi bersama-sama dengan suspek. Saifuddin berkata, tidak salah untuk Sanusi bergambar dengan individu tersebut, namun tidak seharusnya menafikan yang dia mengenalinya. Terang ada surat dari Menteri Besar dan CEO MBI dengan nama dua warga China yang saya bangkitkan berkali-kali. Menteri Besar harus bertanggungjawab menjawab soalan yang dibangkitkan, kata beliau. Sanusi kata suspek bawa penterjemah. Bagaimanapun dalam ucapan di Kuala Kedah hari ini, Sanusi berkata, dalam pertemuan dengan suspek, individu itu ada membuat penterjemah bersama-samanya. Dialah cerita kat saya pasal dah bagi kat MBI. RM5 juta sebelum ini dia dah habis RM30 juta dia dah buat macam-macam persiapan dan dah ada perjanjian MBI sebelum saya masuk ofis kata beliau bila saya jadi menteri besar jadi saya kata teruskan saja buatlah apa yang nak buat tapi make sure pastikan ikut undang-undang kata beliau di petik berita harian pemimpin PAS itu turut mendakwa dia hanya sedar Saifuddin merujuk individu tersebut selepas melihat gambar yang didedahkannya. Sementara itu, Sanusi turut mempersoalkan tindakan Saifuddin yang memberi tumpuan terhadap kes di kedah di saat adanya <coughs> ada hanya uh, perlumbungan haram RII di seluruh negara. Katanya ia berdasarkan kenyataan Kementerian Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim dalam mesyuarat Majlis Mineral Negara bahawa ada 60 lombong haram RII. Pasai apa Pudin etek serang kedaja kata beliau dan kenapa etek masa pilihan raya dan pasai apa tak etek sebelum ini atau selepas pilihan raya? Pasal hang nak main politik, nak ambil kesempatan isu hari ini nak burukan orang kata sanusi. Dia tak elok, hati tak murni. Pi cari lagi 59 lombong tu. Ada di negeri sembilan, pahang perak, awak tak pi siasat pasai apa Mai ke kedajah kata beliau pasal hang nak bunuh Sanusi Nusi ni nyawa lihat bos dia payah mati katanya seperti di petik setiap sahagung PKR itu dalam ceramahnya di Kedah sempena PRN kali ini telah membangkitkan dakwaan mengaitkan Sanusi dengan kes RII di hutan simpan Bukit Enggang si Kedah Sanusi menafikan dakwaan yang dibuat dan mengancam untuk memfailkan saman namun Saifuddin mempertahankan dakwaannya dan terus membuat pendedahan berkenaan isu tersebut. Individu yang dinamakan Saifuddin dalam sidang medianya adalah milik salah seorang daripada dua warga China yang sering disebut dalam ceramahnya yang didakwa diambil kerja oleh MBI untuk kerja penurukan RII. Seorang warga China dikatakan telah ditangkap ketika mencoroboh hutan simpan bersama 380 beg, biji nadir bumi. Manakala seorang lagi yang dibangkitkan Saifuddin hari ini dilaporkan menghilangkan diri. Sementara itu Saifuddin berkata selaku ahli lembaga penasihat MBI Sanusi tidak sepatutnya mencuci tangan daripada hal ehwal syarikat itu dan menyabitkan kelemahan syarikat itu kepada CEO Muhammad Sobri Osman. Dia juga menyangkal dakwaan Sobri bahawa dua individu tersebut bukan bekerja di bawah MBI. Dia mendedahkan apa yang didakwa sebagai surat daripada Sobri kepada Hamzah Zainuddin ketika menjadi Menteri Dalam Negeri bagi mendapatkan pas pekerja dan kelulusan daripada Jabatan Immigration. Jelas ada permohonan pas lawatan iktisas kepada dua warga China ini dengan majikannya adalah MBI. Kini penafian dibuat oleh pengurusan tertinggi perbandanan itu katanya lagi. Semalam MBI membuat laporan polis bagi menafikan dakwaan Saifuddin. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda dipetik daripada Malaysia Kini dengan tajuk Sanusi Akui Pernah Jumpa Suspek Curi Unsur Nadir Bumi diterbitkan pada 1 Ogos 2023. Sekian dulu untuk kali ini. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazil Unity Channel. Selepas Dominic Lau, ha, isu beliau dihalau mengikut uh, laporan Beliau dihalau daripada kempen pilihan raya negeri di Pulau Pinang. Hari ini kita pula digemparkan dengan satu lagi pendedahan menarik daripada presiden gerakan ini. Beliau mengesahkan bahawa uh, PN tak beri dana kempen untuk calon. Wah, ini betul-betul menariklah kan. Memang menarik. Jadi kalau tidak diberi dana untuk kempen calon, dari mana duit mereka? Presiden Gerakan Dominic Lau mengesahkan Ibu Pejabat Perikatan Nasional PN tidak memperuntukkan sebarang dana kepada calonnya bagi pilihan raya negeri di enam negeri. Mereka juga tidak menyediakan bendera dan bahan kempen menyebabkan parti itu terpaksa menggunakan baki bendera dan bahan kempen pilihan raya umum tahun lalu. Lau memberitahu Malaysia Kini malam tadi bahawa disebabkan pembukaan akaun bank bersatu oleh kerajaan, calon PN dalam pilihan raya negeri PRN membiayai sendiri kempen mereka. Di pihak kami, gerakan hanya boleh membantu dengan membantu mereka calon membayar deposit. Tetapi yang lain adalah pembiayaan sendiri, kata beliau lagi. Lau yang merupakan calon bagi kerusi bayan lepas di Pulau Pinang berkata, Sebagai presiden parti, dia juga membiayai sendiri kempennya. Sukar untuk kami mencari penaja. Banyak topi, bendera dan barangan lain yang tersisa daripada pilihan raya umum ke-15 dan semua calon kami menggunakannya, kata beliau lagi. Lau menjelaskan bahawa bendera dan bahan kempen ini tidak dikitar semula dan digunakan semula. Sebaliknya, sisa daripada pilihan raya sebelum ini kita gunakan. Selepas pilihan raya umum ke-15 pada November tahun lalu, PN berdepan dakwaan berhubung sumber dana pilihan raya. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kemudian melancarkan siasatan dan membekukan akaun bersatu pada Januari tahun ini diikuti dengan menutup akaun itu pada 11 April lalu. Sabtu lalu 29 Julai, Pengerusi Perikatan Nasional PN Muhyiddin Yassin berkata, memandangkan pihak berkuasa telah membekukan akaun mereka pembangkang tidak perlu mempersoalkan dana uh, kempen PN kerana kebanyakannya daripada dana atau derma orang ramai saudara-saudara sekalian selepas daripada perkara yang uh, hangat sekarang ini tentang dana kempen untuk calon PN apa yang menarik ialah apabila uh, Seorang pemimpin daripada AMNO uh, Barisan Nasional iaitu Nur Jazlan mengatakan itu ialah kifarah kerana menganiaya AMNO. Apa tu kifarah? Nah, menurut beliau uh, semua perbuatan bersatu adalah satu kifarah dan hukum karma kepada muhyiddin dan parti berkenaan yang menganiaya AMNO. Kata beliau. Beliau merujuk kepada Uh, satu perkara iaitu calon PN hadapi masalah dana itu adalah kifarah kerana uh, niaya Amnu kata beliau dan beliau kata Amnu uh, pernah merasakan perkara tersebut dan kini kata beliau uh, ini adalah uh, masanya untuk Uh, parti Bersatu dan PAS merasakan pula macam mana pedih serta sakitnya bila kena batang tubuh sendiri biarlah Muhyiddin cari cara lain untuk perkudakan PAS sepanjang PRN ini kata Nur Jazlan lagi Beliau juga mengatakan Bersatu pun bukannya ada jentera kempen semuanya mereka harapkan jentera PAS untuk buat kerja kempen calon PN terutamanya calon Bersatu kata beliau Uh, mungkin ini merujuk kepada uh, jentera kempen yang mana sebenarnya AMNO adalah ah uh, jentera kempen uh, daripada ah uh, Muhyiddin ialah sebenarnya datang daripada asalnya akar umbi AMNO dan Barisan Nasional kerana Muhyiddin berasal daripada Barisan Nasional AMNO. Jadi adakah jentera-jentera beliau itu telah pun kembali semula ke pangkuan AMNO sehingga Nur Jazlan mengatakan bahawa bersatu pun bukan ada jentera kempen semuanya hanya mengharapkan jentera PAS. <tuh>